Kami dan Kuda Syazawati ingin memperkenalkan nak madah air bitter spring tu hidrogen. Kami mengamalkannya setiap hari masa mengandung. Lepasnya kami mengamalkan e-commerce masa mengandung. Jadi anak kami tu dah umur 4 tahun. Time mengandung kami mengamalkannya. Saya dah kuning, saya dah demam, saya dah mudah dia agak demam, saya dah mudah dia agak batuk ke apakah semua. Saya dah nang bagus lah. Kuning nang bagus. Kita mesti mengamalkan e-commerce dengan air bitter spring tu. Itu aja.